Acara olahraga catat rekod baru. Peserta kursus jurulatih bola sepak terima sijil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita kembali bersama dalam rancangan Fokus Sukan yang disiarkan secara langsung dari Sudi 3 Radio Televisyen Brunei Bandar Sibigawan. Kita mulakan dengan Pesta Sukan Sekolah-Sekolah Rendah Negara Brunei Nusantara Salam kali ketiga 2012. Acara olahraga menjadi tumpuan bagi perolehan pingat termasuk beberapa rekod baru sebelum sukan itu menutup tirainya esok melalui acara olahraga yang berlangsung di Stadium Negara Hasanul Bolkiah Berakas. Jasmine John Aspawi dari sekolah Chong Hua memastikan pingat emas menjadi miliknya dalam acara 1,500 meter lelaki setelah mencatat masa 5 minit 53.87 saat meninggalkan pelari sekolah rendah Dato' Osman Muhammad Izzat Imran yang mencatat masa 5 minit 57.31 saat untuk memenangi pingat perak sementara pingat gangsa diraih Muhammad Fikri Ahmad dari sekolah rendah Dato' Haji Muhammad Yasin yang mencatat masa 6 minit 02.12 saat Manakala bagi acara 1,500 meter perempuan Nur Atikah Nabila Haji Abdul Farid dari Sekolah Rendah Serasa menang pingat emas dengan catatan masa 6 minit 19.57 saat sekaligus mencatat rekod baru bagi acara itu. Pingat perak dimenangi dengan Aina Syafiqah Pengiran Haji Zainal dari Sekolah Chung Hua Kuala Blight dengan mencatat masa 6 minit 25.25 .25 saat. Sementara Siti Nordiana Anak Sulau dari Sekolah Rendah Suas Muara dengan mencatat 6 minit 47.75 saat memenangi pingat gangsa. Sementara itu kontingen Brunei 1 rangkul 4 pingat emas yang dipertandingkan dalam acara pingpong yang berlangsung di Dewan Sekolah Rendah Perpindahan Lambat Kanan Jalan 10. Pingat emas pertama kontingen Brunei 1 dalam acara pingpong dimenangi melalui kategori bergu perempuan apabila gandingan King Si Sing dan Lim Melin berbaju biru menewaskan gandingan temburung Nur Izzatun Nadirah Muhammad Idaham dan Nurul Suhaina Syuhaida Suhaili dengan straight set 11-2, 11-4, 11-7. Manakala pasangan Siti Norul Munira Abdullah dan Wasilah Suhardi juga dari Brunei 1 meraih pingat gangsa. Pingat emas kedua pula diraih oleh Muhammad Luqman Hi Abdullah Kayum Hi berbaju biru bagi kategori persorangan lelaki setelah menewaskan rakan sepasukannya Muhammad Haiman Rashidi 11-3, 7-11, 11-4, 11-8. Pingat gangsa disandang oleh pemain dari Brunei 2B Awangku Muhammad Sufi Fakullah pengiran Muhammad Sufian. Fiona He Wee Ting berbaju biru menangi pingat emas ketiga buat Brunei 1 bagi kategori perseorangan perempuan setelah menewaskan pemain dari Blight Samantha Lee Hanron dengan straight set 11-5, 11-4, 11-6. Si Ting ni dari Brunei 1 pula meraih pingat gangsa. Bagi kategori bergu lelaki pula, gandingan Lim Chin An dan Harold Muhammad berbaju biru memenangi pingat emas keempat buat Brunei 1. Setelah menewaskan rakan sepasukan mereka, gandingan Muhammad Noralizam, Awang Muhammad Yusra dan Muhammad Azuddin Rashidi 13-11, 19-11, 11-7, 11-4. Sementara pingat gangsa juga diraih oleh gandingan dari Brunei 1, Muhammad Akil Akmal Hajabil Rahman dan Muhammad Syami Fadilah Muhammad Hilmi pingat kepada pemenang disampaikan oleh Pengarah Pentadbiran dan Perkhidmatan Perkhidmatan Kementerian Pendidikan Pangeran Syahminan bin Pangeran Haji Muhammad Saleh. Selama 30 peserta berjaya memiliki sijil kursus kejurulatihan bola sepak tahap 2 kursus 3 hari itu telah pun berakhir kemarin. Presiden Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Brunei Darussalam NFABD Datuk Perdeka Wang Haji Abdul Rahman bin Haji Muhyiddin antara lain berharap dengan adanya kursus demikian para peserta dapat menggunakan segala dapatan dan pengetahuan yang diperolehi menerusi kursus tersebut nanti ke arah dalam usaha untuk mengorak langkah menuju kecemerlangan sukan bola sepak. 30 peserta yang menyertai kursus tersebut terdiri dari guru-guru, kakitangan awam dan swasta serta ahli-ahli kelab bola sepak tempatan. Terut hadir Setiausaha Agung NFABD Muhammad Nur Abdullah dan Timbalan Setiausaha Agung Awang Haji Muhammad Taha Haji Metahir. Di sepanjang kursus, para peserta menghadiri sesi teori untuk mengenali sejarah dan pencapaian bola sepak negara, termasuk menjalani sesi praktikal kejur latihan sebelum layak menerima sejarah masing-masing. Rata-rata peserta kursus melahirkan pendapat bahawa kursus kejur latihan bola sepak yang dianjurkan oleh NFABD mampu memberikan suntikan khususnya bagi jurulatih-jurulatih baru di negara ini. Kami banyak menimba ilmu-ilmu yang baru, especially dari coach-coach yang sudah lama berkencimpung dalam bidang ini. Ini kami telah diajar bagaimana untuk menyesuaikan diri dengan melatih kanak-kanak ini. Um, saya sebagai jurulatih juga, Uh, ingin menaruh harapan besar supaya aktiviti-aktiviti uh, sebagai ini akan dilaratkan lagi kepada daerah-daerah yang lain. Jadi dengan adanya grassroots football ni, kita ni dapat mencari bakat-bakat bola -bakat sepak dari umur yang muda sudah. Supaya dapat dilatih dengan baik dan secara betul. Supaya tingkat apa meningkatkan kualiti dan juga latihan bola sepak di Brunei Darussalam. Di Brazil pula, Ketua Jurulatih Pasukan Kebangsaan Brazil, Mano Menezes, dipaksa meninggalkan jawatannya selepas Presiden Konfederasi Bola Sepak Brazil mengumumkan kaedah dan rancangan baru sebagai persiapan bola sepak FIFA Piala Dunia 2014. Presiden Konfederasi Bola Sepak Brazil Jose Maria Marin membuat beberapa perubahan kepada struktur persatuan tersebut dengan mengeluarkan ketua jurulatih Brazil Mano Menezes sebagai antara rancangan untuk perubahan drastik dalam rangka strategi dan persiapan menjelang Piala Dunia 2014 di Rio de Janeiro. Manetses sebelum ini dikritik hebat ekoran prestasi skuad kebangsaan yang semakin merudum, namun sejak kebelakangan ini prestasi Brazil semakin meningkat. Namun masih gagal untuk mengekalkan Manetses sebagai ketua jurulatih untuk persiapan ke Piala Dunia dua tahun akan datang. Pengarah Konfederasi Bola Sepak Brazil, Andres Sanchez mengumumkan bahawa Brazil belum bercadang untuk mendapatkan jurulatih yang baru dalam masa terdekat ini. Sementara itu dalam perkembangan di England pula, pengurus Queen's Park Rangers Mark Hughes juga menerima nasib yang sama apabila dipecat semalam selepas hanya mampu mengutip empat mata dari 12 perlawanan Liga. Hari ini QPR berdepan tugas berat apabila akan menentang Manchester United di Old Trafford. Hughes yang juga bekas pengurus Chelsea, Manchester City dan Fulham mengambil alih jawatan di QPR itu sejak Januari tahun lepas dan membantu QPR mengelak dari penurunan ke Liga Championship bekas pengurus Tottenham Hotspur, Harry Redknapp, diramal akan dilantik menjadi pengurus baru QPR. Beroleh ke perkembangan perlombaan Formula 1. Pemandu McLaren Mercedes, Lewis Hamilton, meneruskan kecemerlangannya sejak kebelakangan ini dengan mempamerkan aksi terbaiknya di sesi latihan bebas kedua menjelang perlombaan Formula 1 Grand Prix Brazil. Esok merupakan perlumbaan pusingan terakhir dalam kalender Formula 1 dengan bakal juara dunia turut akan diumumkan. Semalam, pemandu McLaren Mercedes Lewis Hamilton dari Britain memberikan amaran awal bahawa dia tidak akan memberikan laduan mudah buat sesiapa pun untuk bergelar juara dunia tahun ini. Hamilton semalam menguasai litar dengan mencatat masa terpantas pada sesi latihan bebas kedua lewat sebelah petang kelmarin. Dia mencatatkan masa 1 minit 14.026 saat. Perebutan gelaran juara dunia kategori pemandu keseluruhan untuk musim ini masih terbuka luas di antara juara bertahan Sebastian Vettel dari pasukan Red Bull dan juga Fernando Alonso dari pasukan Ferrari. Namun kelebihan sedikit memihak kepada Vettel yang kini mendahului senarai pemandu keseluruhan dan hanya memerlukan dia untuk menamatkan saingan esok di tempat keempat bagi memastikan gelaran juara dunia menjadi miliknya sekaligus menjadi pemandu termuda yang merangkul gelaran juara dunia tiga tahun berturut-turut pada usia 25 tahun. Dari suka pembotoran kita ke sukan golf. Kejohanan Jelajah Dunia yang berlangsung di Dubai, Emiria Arab Bersatu ketika ini merupakan pelawanan penutup tirai bagi kalender sukan golf untuk musim ini. Hari kedua semalam menyaksikan tiga pemain berkongsi kedudukan teratas kejohanan. Jalan berlangsung di lapangan golf Jumeirah Estate. Hari kedua kejohanan golf Jelajah Dunia yang berlangsung di Dubai semalam menyaksikan beberapa pemain bergelut untuk mencatatkan pukulan terbaik mereka selepas angin kuat melanda lapangan Jumeirah. Dari 56 orang pemain, 7 orang gagal melakukan catatan di bawah par. Pemain dari Britain, Rory McIlroy tampil mencuri tumpuan semalam apabila dia berjaya menduduki tangga teratas untuk berkongsi kedudukan dengan rakan senegaranya Luke Donald. Turut mencuri perhatian semalam ialah seorang lagi pemain Britain, Mark Warren yang melakukan 67 pukulan 5 di bawah pas semalam sekaligus mengikat kedudukan di tangga teratas dengan dua rakan senegaranya. Ketiga-tiga pemain Britain itu kini menguasai tangga teratas dengan kelebihan satu pukulan. paparan bahan sukan itu tadi, sampai di sini dulu fokus sukan untuk kali ini. Jumpa lagi keluaran Istin. Salam hormat dan jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera